University Malaysia Kelantan yang diberikan kepada saya. Maka dengan segala sukacitanya, saya isytiharkan istiadat convocation University Malaysia Kelantan ke-13 di Sambung. Istiadat convocation telah berjalan dengan lancar dan seperti mana juga yang tahun-tahun yang lalu sebenarnya ya, telah berjalan dengan agak lancar dan dari segi penganjuran juga saya ucapkan terima kasih kepada apa ni semua staff-staff UMK lah yang telah berjaya mengadakan convocation pada tahun ini dan syabas saya ucapkan. Saya melihatnya sebagai amat positif sekali sebenarnya saya yang telah dimaklumkan bahawa lebih daripada 90% graduan UMK ini dari segi employability ini, mereka telah ditawarkan pekerjaan setelah menamatkan pengajian di sini. Amat tertarik sekali tentang ketinggian peratusan employability graduan UMK ini ialah saya berpendapat UMK ini merupakan sebuah institusi pengajian tinggi yang ada market niche actually yang mana dapat memenuhi kehendak-kehendak industri. Kalau dibandingkan di tempat-tempat universiti lain dan bila kita memenuhi market niche ni peluang pekerjaannya mudah dapat di pasaran. Pada tahun ini saya juga berharap terutama sekali bagi graduan-graduan di luar Kelantan supaya menjadi duta kecil Kelantan dan dapat berkongsi bersama dengan mereka rakyat Malaysia yang tinggal di luar Kelantan dan kongsi bersama pengalaman mereka di Kelantan. Di mana selain daripada hanya kita dari segi akademik, kita juga dapat melihat keharmonian masyarakat di Kelantan berbilang bangsa. Dan alhamdulillah kita lihat di Kelantan ni dari segi keharmonian berbilang masa adalah satu contoh yang baik untuk negara kita Malaysia. Okey, ucapan saya kepada graduan-graduan ialah selamat maju jaya dan pada mereka yang telah menerima ijazah sarjana muda, saya galakkan mereka untuk meneruskan perjalanan untuk mendapat ijazah sarjana kerana peluang memang banyak untuk kita mencari ilmu dan berbaktilah kepada negara.